Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Siapa-siapa nak plasing dah lenjeng. Plasing air waktu hidup buat gini tak apa. Ambil masa 15 minit 20 minit. Tak ada bunuh anjing. Percaya hamba ya. 500 butir hamba dah buat gini, tak ada masalah. Dah. Tadi kagak kuat ni lah kuih dah kagak. Hidup anjing tak kira diesel petrol boleh berlaku dah. Dah. Kopi link. Okey, plasing dah lenjeng ni ha. Oh, panah ni. Tapi sikit-sikit lah, tak kuat dah. Wam. Raja-raja bengkel di Kelantan. Kau pilih hak penting.